السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi tuan-tuan, malam ni kita sambung 62 amalan pembuka pintu syurga. Di tajuk yang ke-51. Tajuknya iaitu menyebarkan salam. Iaitu menyebarkan salam ni makna dia senantiasa mengucapkan salam. Bila bertemu dua orang Muslim, ucapan yang keluar daripada mulut Muslim ialah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Itu yang paling baik lah. Tapi saya tuan-tuan ni sampai lah ni, kalau jumpa hanya setakat Assalamualaikum je. Warahmatullahi pun tak dah. Allahu Akbar. Tapi tuan-tuan, cubalah tuan-tuan ni, kita cuba buat Warahmatullahi Wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang terbaik tuan-tuan. Jadi tuan-tuan ni, saya cuba untuk diri saya lah. Sebab saya jealous tuan-tuan ni tengok orang Bangla. Orang Bangla jumpa kita je Assalamualaikum. Oh, dan ke dia dulu. Nah. Ha, jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Jadi ini amalan masuk syurga tuan-tuan. Ucap salam ni amalan masuk syurga. Kalau dulu-dulu tuan-tuan ni sebelum duk belajar, duk mengajar ni, kadang-kadang saya tak berapa ambil berat sangat. Salam ni macam biasa je. Tapi lah ni tuan-tuan ni, saya rasa salam adalah sesuatu yang sangat besar tuan-tuan dalam amalan harian kita. Jadi tuan-tuan ni, macam dulu-dulu saya merasakan baca Qul Huwallah tu alah budak tadika. Tapi bila duk belajar buku ni tuan-tuan ni, duk mengajar buku ni, tuan-tuan saya rasa Qul Huwallah sangat besar tuan-tuan. Sebab Nabi kata baca Qul Huwallah masuk syurga. Allahu Akbar tuan-tuan. Banyak benda-benda yang kadang-kadang kita pandang remeh tapi sebenarnya hebat tuan-tuan. Nah, sebab tu tuan-tuan ni, tapi kita walaupun kita selalu dengar, Allah yang boleh meletakkan besarnya benda tu dalam hati kita. Betul tak? Walaupun banyak kali kita dengar, kadang-kadang kita pandang biasa je. Nah, kita lihat biasa. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Begitulah juga tuan-tuan ni, iaitu menyebarkan salam, memberi makan, menyambung tali silaturahim dan melembutkan perkataan. Ya. Hadis yang pertama tuan-tuan, riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kita baca sama-sama tuan-tuan, mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala membaca kalam Rasul Habibullah Khalilullah Azza wa Jalla Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telinga tuan-tuan. Walladhi nafsi biyadihi la tadkhulul jannah hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salam bainakum. Nabi kata, Nabi bersabda, demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, kamu sekalian tidak akan masuk syurga sehinggalah kamu sekalian beriman kepada Allah. Jadi orang yang tidak beriman makna dia tak boleh masuk syurga. Nabi kata kita ni masuk syurga sebab apa? Sebab beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kamu tidak akan dikira sebagai beriman kepada Allah sehinggalah kamu saling sayang menyayangi. Kasih mengasihi. Tuan-tuan, antara sesama kita,
kita kasih mengasihi atas dasar Islam, atas dasar iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Pertama Nabi kata kamu tidak akan beriman, kamu tidak akan masuk syurga sehinggalah kamu beriman. Dan kamu tidak dikira beriman sehinggalah kamu berkasih sayang antara kamu. Maka Nabi tawarkan kepada sahabat, awala adullukum, nak dah aku sebutkan kepada kamu, aku tunjukkan kepada kamu tentang sesuatu yang apabila kamu lakukan, kamu kerjakan, nascaya kamu dikira berkasih sayang antara satu sama lain. Apa dia tuan-tuan ni? Nabi kata, afshus salam bainakum, sebarkanlah salam antara kamu sekalian. Jumpa antara kita, maka ucapan yang pertama ialah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Ini tuan-tuan ni, salam tu tanda kasih sayang. Tak kasih sayang antara sama kita, tanda kita beriman kepada Allah. Orang beriman masuk syurga tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Ini satu formula yang sangat bagus memberi perangsang kepada kita, memberi motivasi kepada kita untuk kita mengamalkan ucapan salam antara kita. Jadi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Tuan-tuan dalam hadis yang kedua tuan-tuan. Riwayat daripada Abdullah bin Salim radhiyallahu anhu, dia berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ayyuhan nas, tuliku, afshus salam wa at'imu at'am wa silul arham wa sallu bil lail wan nasu niyamun tadkhulul jannah bisalam. Wahai sekalian manusia, sebarkanlah salam. Berikanlah makan. Jadi tuan-tuan ni, tadi saya lupa nak sebut, salam ni Nabi kata ala man arafta wa man lam ta'rif. Dalam riwayat yang lain Nabi kata ucapkanlah salam ni kepada orang yang kita kenal dan orang yang kita tak kenal. Nah, jangan kita hanya setakat ucapan salam ni kita pilih-pilih orang. Nah, orang besar kita bagi salam. Jadi tuan-tuan ni, kalau orang yang kenal kita, kita kenal dia, kita ucap salam. Orang yang kita tak kenal, kita buat tak tahu. Buat tak kenal lah. Betul tak? Dah tak kenal kan? Jadi tuan-tuan ni, walaupun tak kenal, ucapkanlah salam tuan-tuan. Ini tuan-tuan ni sidang jemaah rahmati Allah. Yang kedua Allah suruh kita iaitu jamu orang makan. Jamu orang makan. Okey tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Jamu orang makan ni tuan-tuan ni tak kiralah banyak ke sikit. Kita mampu banyak, buat banyak. Sikit pun tuan-tuan ni dikira jamu orang makan. Dulu-dulu saya pernah cerita pada tuan-tuan dalam buku Seribu Sunnah dulu kan. Ada setengah orang dia nak ambil peluang ni. Peluang jamu orang makan. Dia masak, bila dia masak je dia lebihkan. Hari ni dia bagi jiran belah kanan. Nah, esok dia bagi jiran belah kiri. Lusa pula dia bagi jiran depan. Lepas tu bagi jiran belakang. Kalau yang jenis rumah atas bawah lagi, apa nama dah? Boleh bagi atas, bawah. Nak panggil semua, dia kata, tak dan. Nah, dia bukan tak dan, tak ada duit, dia masa tuan-tuan. Sebab bila panggil orang ni, kita kena buat preparation tuan-tuan ni. Penat juga tuan-tuan. Jadi dia mudah buat macam tu. Jadi tuan-tuan ni, ataupun tuan-tuan jamu orang makan ni, waktu kita pergi minum dengan sahabat-sahabat kita. Nah, walaupun kadang-kadang tak pergi sekali,
Tak pergi sekali. Nah, kita minum meja sini, dia minum meja sana. Oh, bila kita siap dulu, kita suruh orang tu kira. Nah, kira sekali dengan dia. Tapi kalau boleh bagi tahulah. Kadang-kadang dia bayar pula, tuan-tuan. Orang kedai dia ambil je. Nah, ada yang jenis orang kedai yang jenis dia memang ni, dia kata tak apa cik, dah bayar tadi. Itu tuan-tuan jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Tapi tata tengoklah dulu, dia makan banyak ke sikit. Jangan ikut yang tu tuan-tuan, jangan ikut yang tu. Okey tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Okey tuan-tuan. Jadi tuan-tuan ni macam-macam caralah kita jamu orang makan ni, ni sama ada secara kecil-kecilan ataupun secara besar-besaran. Cuma besar-besaran buangkan sifat takabur. Nah, menunjuk-nunjuk kekayaan kita. Nah, kita niat kerana Allah Taala, tuan-tuan niat nak masuk syurga. Itu bagus juga tuan-tuan. Yang ketiga tuan-tuan ni, Nabi suruh kita wasilul arham, hubungkan silaturahim. Hubungkan tali persaudaraan antara kita. Mungkin tuan-tuan ni kalau masyarakat dulu, dia kalau sepupu ni macam adik-beradik. Tapi zaman lah ni sepupu macam orang asing. Betul tak? Saya tuan-tuan ni, mak saya dia suka berjalan. Kalau dia sihat dia suka berjalan. Kalau kita balik kampung je dia ajak. Kita tak suka berjalan. Tapi bila saya duk fikir-fikir pula tuan-tuan ni, bila duk ikut dia, ini mungkin Allah yang bagi. Nah, positifkan. Fikir-fikir balik, baguslah amalan mak saya ni. Kalau dulu saya tak suka tuan-tuan. Kadang-kadang saya kata mak, saya panggil mak, mak. Mak je datang rumah dia. Dia bukan datang rumah kita. Kan ada kan? Bila kita pergi rumah dia, kita pula macam seolah-olah muka tak malu. Kita jadi rasa macam tu. Tapi sebenarnya tidak tuan-tuan. Nah? Kita pergi tuan-tuan ni atas dasar hubungan silaturahim. Dan kalau nanti dah jumpa ke belum tuan-tuan ni, menziarahi sesama muslim. Tuan-tuan ni atas dasar ziarah sesama Islam lah, atas dasar ukhuwah. Di pelosok negeri kan ada satu hadis Nabi tu, maka malaikat mendoakan perjalanan orang tersebut. Perjalanan kamu baik, baiklah perjalanan kamu ke syurga. Lebih kurang macam tu doa malaikat kepada orang yang suka ziarah sesama Islam ini. Jadi tuan-tuan ni, tapi kadang-kadang ada juga bila kita pergi rumah dia, selalu dia kata tak ada muka lain kau nak datang rumah dia. Geram pula tuan-tuan nak. Tapi kalau kata macam tu memang kita tak pergi lah. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Kalau dulu duduk universiti dulu, jenis member mari lepak kat bilik. Nah, kita punya stok habis. Tahu stok. Yang tu yang kita geram, tak bagi member. Lain kali datang rumah orang, bawa lah buah tangan. Bawa stok tu mari. Ni menghabiskan stok kita, tu yang kita geram. Jadi tuan-tuan ni kalau tuan-tuan pergi rumah orang pun, bawa lah stok tuan-tuan. Bawa stok, bagi apa nama, buah tangan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Kalau dulu tuan-tuan ni saya tak berapa suka amalan mak saya, tapi sekarang saya akan tanya dia, mak tak nak pergi berjalan? Dia ikut terlintah je. Jom kita pergi sini, jom pergi sana. Kalau saya bawa balik rumah saya di Pekala Cepa, anak beranak dia belah-belah Kota Baru tu ramai. Main lagi mana ni? Kalau kita pergi sini, dia boleh nampak. Yang ada satu tu saya tak kenal pun tuan-tuan. Anak beranak. Jadi sebab tu saya suka tuan-tuan ni. Kalau dulu tak suka, tapi sekarang itulah tuan-tuan ni.
kelebihan kita mendalami ilmu yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedikit sebanyak dia membetulkan apa-apa yang silap pada kehidupan kita dahulu, tuan-tuan. Yang keempat, tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita wasallu bil-laili wan nasu niyamun, iaitu solat pada waktu malam. Ini solat tahajud, tuan-tuan, pada waktu manusia sedang tidur. Tuan-tuan, kalau boleh tuan-tuan, amalkanlah tiap-tiap malam. Jangan amal sekali setahun. Ramadan kan? Qiyamullah ni. Tuan-tuan, bila tuan-tuan buat bulan Ramadan sahaja, masa bulan Ramadan tu tuan-tuan doa pada Allah. Ya Allah, kalau malam ni aku boleh bangun beribadat padamu, ya Allah, permudahkanlah malam esok, ya Allah. Kalau dalam bulan Ramadan ni engkau permudahkan aku, ya Allah, permudahkanlah juga aku pada bulan-bulan yang lain. Jangan lupa doa macam ni, tuan-tuan. Nah, ada satu orang dia amalkan setiap kali selesai solat fardu dia akan buat sujud syukur. Tapi yang ni saya bukan ajar, tuan-tuan, tapi ada satu orang dia amal. Tuan-tuan, dia bila dia sujud syukur tu, dia akan doa, ya Allah, aku mensyukuri nikmat engkau bagi aku solat berjamaah. Tapi ya Allah, permudahkanlah aku. Katakanlah solat maghrib ni, lepas solat maghrib dia akan doa. Dia syukur dapat solat fardu maghrib berjamaah. Dia doa, tuan-tuan ni, supaya isyak nanti boleh berjamaah lagi. Lepas isyak, dia doa subuh pula. Lepas subuh, doa zuhur pula. Lepas zuhur, doa asar pula. Dan seterusnya lah, tuan-tuan. Nah, seterusnya. Dia sentiasa doa. Kalau tuan-tuan tak buat sujud syukur pun tak apa. Lepas setiap selesai solat fardu tu, doa pada Allah Ta'ala. Biar Allah permudahkan kita untuk solat jemaah selepas itu. Nah, jadi tuan-tuan, sidang jemaah rahmati Allah. Begitulah juga tuan-tuan ni dengan solat malam, tuan-tuan jangan buat sekali-sekala. Cuba azamkan buat tiap-tiap malam. Walaupun dua rakaat. Dua rakaat, tuan-tuan. Cuba azamkan, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, sidang jemaah rahmati Allah. Kalau boleh buat 8 lagi bagus, tuan-tuan. Tuan-tuan, 4 amalan yang Nabi sebutkan dalam hadis ni, sebarkanlah salam, jamu orang makan, hubungkan silaturahim. Solat pada waktu malam, pada waktu manusia sedang tidur, Nabi kata tadkhulul jannata bisalam. Pasti kamu akan masuk syurga dengan mendapat ucapan salam daripada Allah dan para malaikat. Ataupun dengan makna kamu akan masuk syurga dengan selamat. Nah, jadi tuan-tuan, sidang jemaah rahmati Allah. Okey tuan-tuan. Yang seterusnya tuan-tuan ni, dalam hadis riwayat Abu Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda. Tolong ikut tuan-tuan, inna fil jannah ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha a'addaha Allah liman at'ama at'am wa alana al-kalam wa taba'a as-siyam wa salla bil-laili wan nasu niyamun. Nabi kata di syurga itu ada satu bilik yang boleh dilihat daripada luar apa yang ada di dalam. Daripada dalam boleh lihat apa yang ada di luar. Tuan-tuan ni, kalau jenis rumah macam ni sebenarnya best, tuan-tuan. Nah, sekarang ni saya tengok style yang macam ni kan, orang tiru nak. Kan dia buat cermin nak. Tapi yang best lagi tuan-tuan ni, tak ada cermin. Ni jangan cerita zaman kita sekarang ni. Kalau kita kata cerita kawasan yang begitu aman, orang tak kacau, tak ada. Binatang pun tak kacau. Nah, jadi tuan-tuan ni,
Kalau suasana yang aman, mana dia rumah tu dia tak ada dinding. Kita mudah lagi nak tengok tuan-tuan. Kan di Putrajaya dia tak ada pagar. Betul tak? Rumah tak ada pagar. Jadi tuan-tuan ya? Tuan-tuan, makna hadis ni ada satu bilik di syurga ni yang daripada luar boleh tengok dalam, yang dalam boleh tengok luar. Allah sediakan untuk siapa? Ada apa nama, empat golongan. Pertama iaitu Allah sediakan kepada orang yang jamu orang makan. Orang yang suka jamu orang makan, kadang-kadang kita tengok, ish, berebut tuan-tuan nak bayar. Betul tak? Berebut nak bayar tuan-tuan. Allahu Akbar, ahli syurga insyaAllah. Eh? Kita buat-buat je berebut. Oh, nampak macam, tak apalah, buat bayar. Tuan-tuan sidang jamaah yang dirahmati Allah. Ustaz macam ada pengalaman, lebih kuranglah tuan-tuan. Tuan-tuan sidang jamaah yang dirahmati Allah. Okey tuan-tuan, yang kedua tuan-tuan. Wa'alanal kalam. Ha, ini yang baru tuan-tuan ya. Iaitu melembutkan perkataan. Eh, orang yang cakap lembut ni tuan-tuan ni, kita rasa seronok je cakap ni. Bukan dia pondan. Kan pondan tu lain tak, dia benci pula kita dengar kan. Ya, yang ni tuan-tuan, dia perkataan dia lembut. Nada bahasa dia pun lembut. Nah? Ha, saya pernah jumpa ada satu orang tua. Dia kalau orang Kelantan yang jenis lembut ni, saya ambil contoh Kelantan lah, sebab saya orang Kelantan tuan-tuan. Dia kadang-kadang orang Kelantan cakap kasar, tapi ada yang jenis lembut. Jenis lembut ni dia bahasakan, kalau dia orang tua dengan kita, kita yang lebih muda, dia akan panggil kita awel. Awel. Ha. Ha, tapi saya tak retilah nak buat sebab saya jenis kasar sikit tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Awel me, ha, itu dia bahasa-bahasa lembut. Nah, awak Kelantan ada sini kan? Itu saya balik Kelantan, ada jemaah masjid ni. Dia dah pencen, dia balik duduk Kelantan di Melu ke apa nama. Dia tegur saya. Saya cam juga. Jemaah ni saya cam tuan-tuan, tapi nama saya tak ingat lah. Satu lagi saya tak ingat di mana kita bertemu. Nah, jadi tuan-tuan ni, itu kelemahan saya lah. Tapi Nabi dia ingat tuan-tuan. Nabi setiap sahabat dia yang ada dalam majlis ilmu, seorang-seorang dia boleh kenal. Seorang-seorang boleh kenal. Hilang seorang, Nabi akan tanya, kenapa absent? Kemana pergi sahabat? Nah, jadi tuan-tuan ni sidang jamaah rahmati Allah. Itu kehebatan Nabi SAW. Okey tuan-tuan ni, lembut perkataan. Jadi orang yang jenis lembut perkataan ini makna dia dari segi nada. Dan juga satu lagi, dari segi perkataan yang digunakan itu bukan kasar. Nah, bukan bahasa yang kesat. Jadi tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Kadang-kadang saya jumpa orang tuan-tuan ni, orang kata apa pun pada dia, dia tak pernah balas dengan perkataan yang tak baik. Kita kata ni jenis manusia tak ada perasaan. Zat kita tuan-tuan. Nah, orang duk kata apa kata dia, tuan-tuan dia tak pernah balas dengan perkataan yang buruk-buruk. Dia kata biar je lah. Allahu Akbar. Nah? Jadi tuan-tuan ni kadang-kadang orang ni bila dia duk itu kepada kita, kita tidak melawat, tak ada lah. Tapi kalau kita melawat, itu yang jadi teruk. Makin teruk, makin teruk lah. Kita biar aja dia. Nah, manusia ni dia tak serupa serigala tuan-tuan. Serigala duk salak bukit eh. Bukit tak jawab. Oi, diam ah. Ha, dia nah tak ada tuan-tuan, tapi dia duk salak jugalah. Okey tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Perkataan yang lembut tuan-tuan ya, boleh masuk syurga Allah Azza wa Jalla, dapat bilik luksinat. Wa taba'a siyam, yang ketiga iaitu orang yang layak mendapat bilik yang dapat dilihat daripada luar apa yang ada di dalam, dan daripada dalam boleh melihat apa yang ada di luar, iaitu orang yang suka berpuasa sunat. Taba'asiyah, mengikuti puasa, iaitu selepas puasa Ramadan
dia akan ikuti dengan puasa-puasa sunat. Bukan setakat puasa 6, tapi puasa sunat yang hari lain. Sehinggalah dia sambut balik Ramadan untuk melaksanakan puasa wajib, puasa fardu. Jadi tuan-tuan ni, rajin berpuasa dapat masuk syurga Allah Azza wa Jalla. Tajuk berpuasa ni kita dah bincang dulu tuan-tuan ni. Siapa yang berpuasa, dia akan masuk syurga. Lebih-lebih lagi, berpuasa ditakdirkan oleh Allah meninggal dunia dalam keadaan berpuasa, maka dia akan masuk syurga tuan-tuan. Okey tuan-tuan, sidang jamaah yang dirahmati Allah. Yang keempat kata Nabi, iaitu wasalla billaili wan nasu niyamun, iaitu solat pada waktu malam pada waktu manusia sedang tidur. Habis itu tuan-tuan. Yang terakhir hadis Nabi berkaitan dengan tajuk ni, iaitu hadis Syuraih bin Hani daripada ayahnya. Dia berkata, ni dia tanya, dia minta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolikku tuan-tuan, ya Rasulullah, akhbirni bi syai'in yujibuli al-jannah. Qala, alaika bi husnil kalam wa badlis salam. Maksudnya tuan-tuan ni, wahai Rasulullah, bagi tahukan kepada aku satu amalan yang bila aku amalkan menyebabkan Allah pastikan aku masuk syurga. Nah, yujibuli, pasti bagi aku al-jannah, syurga. Jadi tuan-tuan, Nabi pun menjawab, qala. Yang pertama kata Nabi, alaika bihusnil kalam. Yang pertama, hendaklah kamu memperelokkan tutur kata kamu, iaitu bertutur kata dengan perkataan yang baik-baik. Husnil kalam ni mana dia kita bercakap dengan perkataan yang baik-baik. Ada satu jemaah di satu surau saya mengajar tuan-tuan. Dia nak tanya soalan. Tapi bila dia tanya soalan je, mesti jemaah angin. Bukan setakat jemaah angin, ustaz pun angin. dia tak pandai susun bahasa. Dia tak pandai susun bahasa. Sehingga kadang-kadang bahasa dia tu menyebabkan orang jadi sakit hati. Nah, itu makna dia tuan-tuan ni, kita kena pandai juga bila bercakap nada apa nama, susunan bahasa tu pun penting juga tuan-tuan kita belajar. Nah, bila dia bercakap tuan-tuan ni, dia tanya soalan. Bila kita ni macam ni, oh baru kita tahu dia nak tanya benda ni. Nah, apa ya tuan-tuan. Tapi dia suka tanya. Bila dia tanya je, mesti dia jadi suasana macam apa nama? Bukan tegang, dia jadi sudah. Suspense. Nah, orang suspense. Ustaz saya nak tanya. Suspense tuan-tuan. Jemaah mesti suspense. Nah. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Tapi kita layan je lah tuan-tuan. Dia pula bila tuan-tuan. Bila kat surau. Bila yang dilantik oleh majlis tuan-tuan. Dia surau Jumaat. Okey tuan-tuan jadi kita, bila kita nak cakap, salah satu caranya menggunakan perkataan yang baik-baik. Nah, dan kita bertutur kata dalam keadaan yang lemah lembut tuan-tuan sebab lemah lembut boleh menyebabkan semua orang akan rasa tenang, suka untuk mendengarnya. Kemudian tuan-tuan, yang kedua kata Nabi, amalan yang boleh menyebabkan seseorang dipastikan masuk syurga, iaitu Nabi kata badlis salam, iaitu sebarkan salam. Jumpa dengan orang, sebarkan salam. Nah, jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah, saya kalau jumpa dengan orang, saya kata tadi saya hanya mampu sebut assalamualaikum. Tapi nasib baik saya ni duk ceramah tuan-tuan. Boleh perhabi juga. Kalau saya ceramah kan, saya mulakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul tak? Kau tuan-tuan tak perasan? Tuan-tuan ni tak perasan, mesti tak jawab. Okey tuan-tuan perasan? Masa kuliah je lah dapat. Kadang-kadang kita bagi penuh kan?
Tak ada penuh, tak ada habis lagi kita apa nama ucap ni, dia jawab dah tuan-tuan. Orang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum tu dia jawab dah. Nah. Ha, jadi tuan-tuan, biarlah orang pun habis baru kita jawab tuan-tuan. Itu yang terbaik bagi kita tuan-tuan ya. Ha, jadi tuan-tuan ni dalam hadis-hadis yang kita baca tadi, tuan-tuan ni mengandungi beberapa amalan yang menyebabkan kita dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala bila kita senantiasa mengamalkannya. Iaitu sebarkan salam, jamu orang makan, hubungkan silaturahim, melembutkan perkataan. Menggunakan tutur kata yang lembut, yang baik, yang disukai oleh orang lain, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Kalau boleh perkataan yang tak baik ni, saya rasa sini kita rasanya dah ramai yang dah berumur lah. Nah, bukan tua, berumur ya. Nah. Jadi tuan-tuan ni kita cuba-cubalah ubah kalau perkataan yang tak baik tu, kita tukarlah dengan perkataan yang baik-baik. Nah. Sebab kita bila dah berumur ni, mana dia kita menghampiri kepada satu alam yang baru bagi kita. Nah. Jadi kita pakak-pakak ubahlah. Nah. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Kalau WhatsApp WhatsApp ni kadang-kadang lebih tajam daripada lidah. Satu lagi, WhatsApp ni kita menulis ni kadang-kadang orang boleh baca dengan persepsi yang berlainan. Kita kadang-kadang niat baik je, tapi orang baca dengan nada yang lain, dia jadi lain. Sebab tu tuan-tuan ni, saya nasihatkan tuan-tuan, kurang-kurangkanlah menulis dalam WhatsApp. Nah. Okey tuan-tuan ni, saya tuan-tuan ni berkaitan dengan WhatsApp ni, saya banyak tak berapa minat lah tuan-tuan ni. Kalau ada keperluan tuan-tuan gunakanlah. Tapi kalau tuan-tuan nak baca, baca. Tapi kalau nak menulis tu, nah, ada grup apa nama kuliah. Jadi grup ni kata admin tujuan dia untuk nak bagi tahu kuliah-kuliah, jadual kuliah dan juga kekosongan kuliah di situlah. Kalau ada di kalangan ustaz yang kebetulan kosong boleh masuk. Ada ustaz ni dia duk hantar apa nama, saya tidak setuju, saya tidak setuju, keluar gigi palsu tu. Ha, ini juga gigi palsu saya pun, gigi saya pun menunjukkan tidak pernah bersetuju. Dia kata, tata-tata apa? India, India. Dia cakap, saya tidak setuju, perlu keluar apa nama, gigi palsu tu. Nah, jadi admin pun nasihat, ustaz, tak payahlah hantar. Dia hantar lagi. Rasanya ustaz tua ni, jadi tak faham-faham ni tuan-tuan. Tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah, saya nak berhenti sampai situ untuk malam ni tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang telah kita baca sama-sama hadis tadi memberi manfaat kepada tuan-tuan dan juga di saya sendiri. Saya doakan mudah-mudahan kita beroleh kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dijauhkan daripada segala bala bencana. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.